se-narkotik Bukit Aman dan juga Selangor yang telah melancarkan dua serbuan, iaitu satu di Kajang Selangor dan satu lagi di Tanjung Balim, Tanjung Balim Perak. Jadi hasil daripada serbuan atau operasi ini, pihak polis telah berjaya menumpahkan satu sindiket pengedaran dadah yang dilalangi oleh warga tempatan, di mana pihak polis turut berjaya melampas dadah yang disyaki syabu yang dipercayai untuk pasaran tempatan termasuk Sabah dan Sarawak. Kejayaan ini dicapai pada 30 bulan Julai yang lalu, atau bermula jam 9 malam hingga jam 10.55 malam. Jejen Bukit Aman dan Selangor telah melancarkan dua serbuan di sekitar Kajang, Selangor dengan tangkapan seramai 3 ahli sindiket. Serbuan pertama kita buat di sebuah rumah di Bandar Sungai Long, Kajang, yang mana kita telah berjaya menangkap dua lelaki Cina tempatan berumur 23 dan 27 tahun. Dan dalam serbuan ini, kita telah merampas sebanyak 30 bungkusan dadah disyaki syabu yang disimpan di dalam stor di rumah yang berkenaan. Kedua-dua tangkapan ini telah pun kita semak rekod mereka dan kita dapati adalah negatif. Jadi rekod dan urin juga adalah negatif. Serbuan kedua kita buat di satu R&R di kawasan Tanjung Balim, Perak, di mana kita telah berjaya menangkap satu lelaki Cina tempatan berumur 52 tahun. Tetapi dalam serbuan ini tiada rampasan dibuat dan rekod yang ditangkap juga adalah negatif dan urin juga adalah negatif. Jadi keseluruhan rampasan syabu ialah sebanyak 31 kilogram dengan nilai yang dianggarkan 1.56 juta. Jika dadah ini berada di pasaran, ia boleh digunakan oleh seramai 103,000 lagi dadah. Selain daripada itu juga, kita juga turut menyita 4 buah kenderaan berbagai jenis, sebuah motosikal dan juga sedikit wang tunai. Ketiga-tiga mereka ini telah kita reman di bawah Seksyen 117 Kanun Kesiasaan untuk disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Dan ini merupakan sindiket yang dipercayai menghantar dadah-dadah ini ke Malaysia tadi, di Malaysia Timur, Sabah dan Sarawak. Dan dadah-dadah ini dibawa ke Sabah atau Sarawak melalui drug mule ataupun kalda dadah dan juga melalui courier service. Jadi ini merupakan kejayaan kita follow up daripada kejayaan yang dibuat oleh custom pada bulan Februari dan April yang lalu.